2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu sini, tu tekan R. So dia akan tanya you yang mana service you mahu. Kalau satu lah you tengok. Saya tengah lah, satu. Kalau satu ialah tukar itu master code. Okay. Kalau dua, kalau dua ialah tukar itu password. Kalau tiga ialah fingerprint lah. Lepas tu kalau empat ialah itu one time password lah. Password yang boleh pakai satu kali lah. You tengok you mau apa lah. Okay, sekarang you mau dua lah, tukar password lah. You sudah tekan, you tekan ini. Sekarang dia tanya, kalau satu ialah you buat satu password baru. Kalau tiga ialah you delete password lah. Okay, sekarang satu. Lepas tu you tekan ini. Lepas tu sekarang dia tanya you mau, sebab dia boleh letak banyak password mah. You tekan yang satu lah. Okay. Sekarang ini baru bunyi, okay? Okay. Tadi dia tahu kenapa lah? Sebab dia boleh save 20 set itu password lah. Macam 1, 2, 3, 4, 5, 6 ialah 1. Nombor 2 ialah 2, 3, 4, 5 macam tu. So tadi 1 hingga 10 sudah pakai. So saya tekan 11 lah. 11 ialah nombor 11 ni. Lepas tu 11 ialah 4, 5, 6, 7, 8, 9. So you sekarang tengok lah. Boleh pakai sudah. Okay, ini ialah password saja. Nah, kalau password ialah nombor 2. Kalau fingerprint nombor 3. Macam tu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu sini, tu tekan A. So dia akan tanya you yang mana service you mahu. Kalau satu lah you tengok. Saya tengah lah, satu. Kalau satu ialah tukar itu master code. Okay. Kalau dua, kalau dua ialah tukar itu password. Kalau tiga ialah fingerprint lah. Lepas tu kalau empat ialah itu one time password lah. Password yang boleh pakai satu kali lah. You tengok you mau apa lah. Okay, sekarang you mau dua lah, tukar password lah. You sudah tekan, you tekan ini. Sekarang dia tanya, kalau satu ialah you buat satu password baru. Kalau tiga ialah you delete password lah. Okay, sekarang satu. Lepas tu you tekan ini. Lepas tu sekarang dia tanya you mau, sebab dia boleh letak banyak password mah. You tekan yang satu lah.